Salam sejahtera bersama saya Salvino Saribun untuk berita BTTV malam ini. pembangunan mampan akan sentiasa menjadi keutamaan dalam pelaksanaan sebarang projek pembangunan di Sabah. Jaminan itu diberikan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal kerana persekitaran yang baik membolehkan ekonomi Sabah membangunkan lebih mampan dan stabil. Katanya untuk melaksanakan pembangunan mampan dan seimbang, isu berkenaan harus ditangani dengan lebih baik iaitu isu pengurusan sisa buangan, bekalan air, pelepasan karbon, tebatan banjir, bekalan elektrik, sistem perhubungan, penempatan setinggan serta rumah mampu milik. Datuk Seri Muhammad Syafiq berkata, Pelan tindakan Bandar Hijau Kota Kinabalu yang dilancarkan hari ini amat tepat pada masanya untuk memastikan pembangunan yang dilaksana pada masa depan mengambil kira konsep pembangunan mampan. Beliau mahu konsep bandar hijau yang dilaksana Dewan Bandaraya Kota Kinabalu itu dimanfaatkan di daerah kecil lain di Sabah. Ketua Menteri berucap di Majlis Perasmian Konvensyen Antarabangsa Bandar Hijau Borneo di Kota Kinabalu hari ini. Teks ucapannya disampaikan Timbalan Ketua Menteri Datuk Jaujan Sambakong. Untuk itu, Sabah harus menyumbang kepada usaha mengurangkan pelepasan karbon kepada 20% seperti mana digariskan dalam Convention Paris 2015. Ladies and gentlemen, here in Sabah, we have a beautiful city Kota Kinabalu with its iconic Mount Kinabalu on the horizon and amazing sunset screen along the entire coast, recognized as one of the top Dalam sidang medianya selepas itu Datu Jaujan berkata konsep pihak berkuasa tempatan PBT hijau yang pertama di Malaysia akan dilancarkan di Nabawan dan Tongod Januari tahun depan dan akan diperluaskan kepada semua PBT di negeri ini PBT hijau itu akan memastikan pembangunan mapan dapat dilaksanakan. Saya melihat uh, Tongod dan Nabawan belum ada pembangunan yang besar kerana dua itu sudah jadi daerah penuh. So ini sebagai satu pilot projek kerjaan negeri di Sabah di bawah kementerian kita kerjaan tempatan dan perumahan. So pembangunan di situ kita satu macam mana nak mengekalkan alam sekitar supaya tidak terjejas. Datuk Jaujan yang juga Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan berkata, kementeriannya akan bekerjasama dengan beberapa agensi termasuk Yayasan Sabah, Jabatan Perhutanan Sabah dan Persatuan Pemaju Perumahan dan Hartanah Sabah dalam melaksanakan PBT Hijau dan menjelang pembentangan belanjawan 2020 esok, datu jaujan meletakkan harapan tinggi agar lebih banyak peruntukan disalurkan untuk bidang pendidikan, kemudahan prasarana asas dan kesihatan di Sabah. Sabah diberi kelebihan. Terutama sekali pendidikan, prasarana jalan raya, air dan juga kesihatan. So itu yang kita harapkan. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas majlis perasmian convocation antarabangsa Bandar Hijau Borneo di Kota Kinabalu hari ini. Dalam perkembangan lain Datu Jaujan berkata, kementeriannya dalam proses mewartakan kawasan Stingan sebagai perkampungan. Pasal banyak kampung-kampung yang sudah diduki sebelum kita merdeka. <tuh> ya, dan itu yang uh, jadi rungutan rakyat daripada moyang dia orang duduk di situ tidak ada degijet, tidak ada title. Bagi Profesor Ekonomi Universiti Malaysia Sabah UMS, Profesor Datu Dr. Kasim Mad Mansur, pembentangan belanjawan kali ini bakal merapatkan jurang ekonomi dalam kalangan isi rumah perpendapatan bawah 40% B40. Kita mengharapkan bajet ini dapat mengurangkan jurang pendapatan yang sekarang ini kalau kita tengok, jurangnya semakin melebar tetapi kita mengharapkan adanya peruntukan yang lebih untuk memperkasakan ekonomi golongan-golongan uh, yang berpendapatan rendah jadi saya yakin uh, dengan adanya program-program yang dilaksanakan sebelum ini uh, dengan tambahan-tambahan bajet untuk memberi beberapa inisiatif atau insentif kepada kepada uh, Uh, usaha perusahaan usahawan kecil dan sederhana ini saya rasa boleh memberi uh, galakan untuk mereka mempertingkatkan lagi pendapatan mereka dalam uh, uh, dalam uh, bidang um, yang mereka cuburi khususnya uh, golongan yang berpendapatan rendah uh, kategori B40. Beliau berkata demikian ketika ditemui BTTV di pejabatnya semalam. Selain itu katanya bajet kali ini juga dijangka memberi tumpuan kepada pemerkasaan pendigitalan ekonomi. Dan kita mengharapkan bahawa uh, peruntukan ini lebih eh, kepada membangun prasarana-prasarana yang menjurus kepada uh, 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 digitalization ataupun um, apa yang dikatakan sekarang ini In Revolusi industri 4.0 uh, Di mana ekonomi dijana melalui uh, Digital ataupun e-ekonomi Jadi uh, saya menjangkakan bahawa Banyak peruntukan akan di, diperuntukkan Untuk memperkasa ekonomi digital Jadi ini saya rasa juga merupakan satu uh, Peluang ya kepada masyarakat khususnya di seluruh Malaysia untuk kita memposisi Malaysia ini kompetitif ya di peringkat antarabangsa. Migrasi dari sesebuah negara ke negara lain mampu memberikan pelbagai impak ke atas penduduk tempatan. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Wilfred Madius Tangau berkata antara kesan yang membimbangkan termasuklah dalam aspek kebudayaan warisan dan sosioekonomi masyarakat orang asal. Menurut Datu Sri Madius, dalam migrasi jangka panjang, ia akan mampu melemahkan penduduk asal termasuk mengubah susunan penduduknya dan mungkin mengambil alih peniagaan dan peluang pekerjaan. Beliau berkata demikian ketika berucap merasmikan simposium mengenai asal-usul orang asal Sabah 2019, anjuran Universiti Malaysia Sabah di Dewan Resettle Universiti itu semalam. Datu Sri Madius berkata, senario terburuk apabila mereka yang bermigrasi ke sesebuah negara itu akhirnya diiktiraf sebagai orang asli dan mempunyai hak sama rata seperti dengan hak-hak orang asal. Sehubungan itu katanya penganjuran simposium ini amat bertepatan sebagai sumber pengetahuan, kesedaran dan pemahaman tentang asal-usul khususnya orang asal Sabah. Simposium yang dihadiri oleh wakil daripada pelbagai persatuan etnik di Sabah turut dihadiri Timbalan Naib Chancellor Penyelidikan dan Inovasi UMS, Profesor Madya Teknologi Dr. Ramza Dambul dan Pengurusi Penganjur merangka pemegang kursi kerajaan dusun UMS, Profesor Madya Dr. Andreas Totu. Lembaga Industri Getah Sabah LIGS melaksanakan aktiviti ekonomi tambahan AET bagi memastikan pekebun kecil memperolehi pendapatan sampingan di sebalik harga getah yang tidak menentu di pasaran global. Antaranya melibatkan pengkopun kecil getah dalam penanaman halia, lada hitam, buah-buahan serta pemeliharaan lebah kelulut dengan peruntukan keseluruhan sebanyak 3 juta ringgit khususnya untuk Sabah. Usaha itu telah membuahkan hasil di mana peserta telah dibawa ke beberapa program bagi menjual hasil halia dan madu kelulut mereka. Antara program tersebut adalah jualan terus dari ladang anjuran Fama, karnival usahawan desa anjuran Kementerian Pembangunan Luar Bandar dan yang terbaharu Hari Peladang dan Peternak Negeri Sabah. Produk madu kelulut dari Sabah juga kini boleh diekspor ke luar negara bagi memperluaskan pasarannya. Kita sudah dapat tu lisen daripada pesukut uh, untuk mengekspor uh, madu kelulut ini daripada Sabah ke uh, pasaran antarabangsa. Ini ialah satu... satu Uh, perkembangan yang penting untuk Sabah supaya kita boleh expand. Beliau ditemui di majlis penyerahan bantuan musim tengkujuh kepada pekebun kecil getah di Tenom baru-baru ini. Pada masa sama, Kerajaan Persekutuan dan Negeri melalui LIGS sebagai agensi pelaksana telah memperuntukkan projek khas penanaman getah di Kanibongan Pitas, projek agropolitan Ghana di Kota Marudu dan seterusnya projek mini estate sejahtera. Tahun ini projek penanaman baharu dan penanaman semula seluas 5016 hektar melibatkan 1672 pekebun kecil getah dilaksanakan. Di daerah Tenom sahaja ia melibatkan kawasan seluas 19311 hektar melibatkan 5417 pekebun kecil. Kementerian Pembangunan Luar Bandar akan bekerjasama dengan mentor pertanian negara Datu Yap Yun Fook untuk membangunkan program mini estate sejahtera Mesej Pertanian. Menterinya Datu Iwan Benedik berkata, kepakaran Datu Yap yang juga usahawan pertanian tersohor Asia amat berguna bagi membangunkan tanah-tanah milik kementerian itu yang belum diusahakan sebagai mesej pertanian. Boleh diurus dan beliau juga boleh bekerjasama. Kita tanam, beliau pula beli-beli daripada para peserta kita di KPLB. Itu artinya satu kerjasama yang baik nantilah. Yang kita akan muktamadkan kemudian hari ini baru melawat, baru perbincangan lisan tetapi kita akan mengadakan perbincangan rasmi dengan pihak Datu Yap selepas ini. Beliau ditemui pemberita selepas meninjau kawasan perusahaan pelbagai jenis ternakan dan tanaman milik Datu Iyap di Kampung Ansip, Keningau. Rombongan turut dibawa melawat penternakan ikan tilapia, burung walit, lembu, kambing, pemprosesan baja kompos dan tanaman nanas. Datu Iyap mula mengusahakan sektor penternakan bermula dengan dua ekor lembu pada tahun 1982 kini menjadi seorang pengusaha berjaya. Projek ternakan tenusu di ladang Eko Yap di Keningau merupakan satu projek EPP yang berjaya di Sabah dan diisytihar sebagai pengeluar susu segar terbesar di Malaysia. Ladang tenusu itu antara ladang termoden di Malaysia dengan berkonsepkan mesra alam. Datuk Iwan turut melawat dan meninjau kawasan pusat keusahawanan desa dan micromessage liau darat. Jabatan Air Negeri Sabah JANS melancarkan operasi pemotongan semua penyambungan haram di pipe miliknya di kampung Suang Parai, Kota Kinabalu pagi tadi. Penyambungan haram itu antara punca tekanan air rendah di kawasan Sepanggar. Pengarah JNS Datuk Amarjit Singh berkata perbuatan itu antara punca berlaku tekanan air rendah di beberapa taman perumahan antaranya Bandar Sira, Kingfisher dan Sulaman. Operasi itu dijalankan selepas unit penguatkuasaan JNS berjaya menemukan sebanyak 25 sambungan haram di dua batang paip jabatan itu di sepanjang jalan Yayasan Kampung Kibago. Um bila kita membuat pemeriksaan didapati loji berfungsi ataupun uh, mengeluarkan production uh, mengikut spesifikasi tidak ada masalah. So bila kita check uh, dalam uh, reservoir, reservoir tu mempunyai uh, level yang rendah. Jadi uh, ini agak janggal Okey agak janggal So saya telah mengarahkan unit penguatkuasaan Di bawah saudara Azmi Sabli Untuk membuat pemeriksaan Dan beliau telah pun membuat Err uh word what they call reiki, ya? yeah, yeah. Ha, untuk uh, selama lebih kurang dua minggu sebenarnya ya? Dato Amarjit berkata penyambungan haram bukan sahaja menyulitkan pengguna berbayar namunnya turut merugikan hasil kutipan kerajaan akibat pembaziran dan kerosakan paip milik JANS. sehubungan itu beliau menggesa orang ramai agar membantu JANS membuat laporan mengenai sebarang penyambungan haram supaya tindakan segera dapat diambil sebelum keadaan melarat bila berlaku sambungan haram ini di sinilah kerajaan negeri Sabah. Dia rugi yang pertama dalam dari segi kutipan. Dari segi kutipan hasil kepada kerajaan negeri Sabah dan yang kedua jabatan rugi dalam kadar air tidak berhasil NRW. Sebab itulah saya dapati agak sukar untuk menurunkan NRW ataupun kadar air tidak berhasil ini. Dia rigid dia duduk dekat 52% sampai sekarang so bila kita buat uh, operasi begini uh, kita berharaplah uh, supaya penduduk-penduduk di kawasan ini uh, supaya tidaklah uh, mencuri ataupun merosakkan uh, harta benda kerajaan Sementara itu, hasil pemerhatian BTTV di lokasi penyambungan haram medapati, pihak tidak bertanggungjawab licik memilih paip yang tersembunyi dari mata kasar. Paip utama tersebut kemudiannya ditebut sebelum disambung dengan polipaip bersaiz kira-kira seinci -kira yang disalurkan terus ke rumah penduduk. Difahamkan pihak berkenaan turut menjual air yang dicuri itu kepada pihak ketiga untuk mengaut keuntungan mudah walaupun mengetahui tindakan berkenaan menyalahi undang-undang. Semua aktiviti mengambil batu karang di perairan Sabah yang dikeluarkan Kerajaan Barisan Nasional sebelum ini untuk ekspor akan dihentikan. Ia susulan bantahan dari pelbagai pihak yang mendakwa hasil laut itu dikeluarkan dari perairan sempurna. Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Jun Suang berkata, empat lesen untuk mengeluarkan serta mengekspor batu karang yang dikeluarkan oleh kerajaan BN kepada empat syarikat sebelum ini akan digantung selepas mendapat kelulusan Kabinet Negeri. Tegasnya kesilapan dilakukan kerajaan terdahulu akan diperbetulkan dengan segera tanpa bertangguh. Datuk Juns mengulas mengenai pengambilan batu karang di Sempurna yang ditularkan di media sosial baru-baru ini. Siasatan mengenai tindakan mengambil batu karang di perairan Sempurna itu masih dijalankan ketika ini. Menurut Datuk Jun, terdapat empat syarikat memegang lesen untuk mengambil batu karang di perairan itu bagi tujuan ekspor ke Singapura dan Korea untuk digunakan sebagai perhiasan dalam akuarium. Selasa lalu, Timbalan Ketua Menteri Datuk Kristina Liu yang mengulas isu berkenaan berkata, aktiviti mengeluarkan batu karang itu terletak di luar kawasan Taman Pulau Sipadan dan Taman Marin Tun Sakaran yang berkeluasan kira-kira 350 km persegi. Katanya, Taman-Taman Sabah dan Jabatan Hidupan Liar di bawah kementeriannya telah diarah bekerjasama dengan Jabatan Perikanan untuk memantau aktiviti pengambilan batu karang tegas beliau aktiviti itu bukan sahaja akan memusnahkan habitat marin di Semporna serta memberi kesan kepada nelayan dan industri pelancongan tetapi turut menjejaskan imej Sabah di mata komuniti antarabangsa. Sebelum ini beberapa keping gambar yang membawa message no to coral export tular di laman sosial Facebook. Sekian berita BTV untuk malam ini. Saya Salvinus Saribun.